Sheila, we Ira, asal ni nangis ni mai? We boyfriend aku tak boleh dengar aku. What? Serius lah mai? You we tadi dia minta. Asal Congrat dah Sheila. Lemah lembut je Sheila. Sheila vibe doh. Sheila vibe doh. Pergilah depan ikut. Aku harap korang faham weh. Thanks though weh. Korang vibe though weh. Dubai, yes. Dubai, kau panggil Dubai. Dubai dah pergi Dubai. Dubai, cari Dubai, kempat sikit. Ah, yes. Korang vibe doh.